Karena dua. Karena yang dua. Ya. Tiga, dua. Kayak masih temenan deh. Gue nih lagi remor di sampel itu. Tujuh dua. Lima enam ya. Neng tujuh, enam sama. Apa? Kayak apa? Sini. Beli. Sini dulu. Apa? Rupanya. Mas itu, saya sopan banget. 86. Minya, nih minya ngerti apa? Sekian deh. Bilang tujuh. Apa 9
89. Ora. Bolo laban. Sembilan, sepuluh. Pulu sama. Sebelah sama. Dua belas, sebelas. Tiga belas, sebelas. Empat belas, sebelas. Pindah 12, 14. Kira berapa ini? 13, 14. 14 sama. Indah 15-14. Indah 15 sama. Enam belas, lima belas. Tujuh belas, lima belas. Enam belas, tujuh belas. Delapan belas, enam belas. Indah. 17, 18. 19, 17.
Indah. Indah. 18, 19. Poin 19 sama. Yo, sama yo, sama yo. Sama li basur yo. Balik. Yo. Fuck. Indah. 20, 19. Dua satu, 19. Dua dua, 19. Dua puluh, 22. Dua satu, 22. Dua dua sama. Dua tiga, 22. Hah? Dua tiga sama. Nerak. Last one. Last one, 24. Yus Maning. Last one. Yeah. Ahami ho. Bayarannya.
Kahit di sana, Tong Seng. Pira-pira. Satu-satu. Dua satu. Dua sama. Masuk ya. Indah, 3-2. Poin 4-2. Sudah 3-4. Iya. 5-3. Ada 4-5. Sigi 4-6. Oh iya 7 tuh. 7-3. 47. Yang salah mencet tadi nih. 57. Udah ada Sam. Enam tujuh. Tujuh sama. Pindah. 8-7. Sembilan tujuh. Sepuluh tujuh.
Iya. Pindah. 8 10. Sebelas, delapan. Indah. Sembilan, sebelas. Dua belas, delapan. Pindah, sepuluh, dua belas. Dua belas. Tiga belas, sepuluh. Sebelas. Empat belas, sebelas. Lima belas, sebelas. Indah, dua belas, lima belas. Poin 13-16. Empat belas, lima belas. Lima belas sama. Enam belas, lima belas. Rampung gila. Tujuh belas, lima belas. Delapan belas, lima belas. Indah. 16, 18.
pindah. Sembilan belas, enam belas. Masuk. 17, 19. 20, 17. 18, 20. Gandrung kayaknya namanya. Gandrung, banaran. 21, 18. Dua, delapan belas. 18 Abdikan sponsor jadi gini bocahan. 23, 18. Guys, ini ada rumahnya. Last one, 18. Sembilan belas, last one. Cus! Bar. Bar. Ayo, ayo! Terus, ini kita nampak. Apa? Ini, bro, ya. Set ketiga. Kenapa itu, anak? Oh, pas kan? Maaf. Anu peteng anak bayangannya, ya. Balik. Hah? Nang blendik. Lima, dua. Wow, atau kan? Rek. Jatuh, rek.
62 ya. 72. Push. Tiga, tujuh. Lapan, tiga. Empat, delapan. Lima, delapan. Oh, angel ya. 6 8. Pindah 9 6. 9 6. Ya. Sepuluh, enam. Sebelas, enam. Tujuh, sebelas. Delapan, sebelas. Sembilan, sebelas. Sembilan. Pindah 12 9. Tiga belas sembilan. Sepuluh, 13. Pindah 14 10. Karena cara nggak SDC ya. Keseron gue. 11 14. Iya. Pindah 15 11. Koin 16 11.
koin. 17-11. Koin. Boros, oi boros. 18-11. Pindah. 12-18. Pindah. 19-12. Kepriwe? Mana? Berarti 13-18. Kamaning. 14-18. Poin maning. 15-18. Kali ini kode digital. Oh, Mas. Tarik. Cus. Apa? Cus. Ini kan 16-18. Pindah. Hey. 19-17. Ya benar. 19-17. Karena. Kene masuk. Kene. 20-17. Iya. Dua puluh dua satu. Sama, oi, sama. Jadi, Ren. Yuk. Aku baseng.
pasang satu sewu. 2221 24 jamnya nemu. Bisa lagi padangan nih, pengen? Oke. Oh, anak gue pengantaran nih, Pak. Anak kepadangan yang kok putih, balai orang keton. Ayo. Keren, Pak, keren. Kira-kira. 2321. Panjang 2223. Rek. Cerone. Langsung dengan duit. Last one. Last one 22. Wong senyawang. Rek. 23 last one. Yus. Yus. Last one. Pacok.